Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saudari para pendengar dan penonton sekalian Alhamdulillah kita sekali lagi dapat dipertemukan dalam siri Keuangan Islam Semasa banyak perkara yang telah kita bincangkan dan kita akan bincangkan sepanjang PKP ini yang sudah dilanjutkan sehingga 6 Jun ya uh, bulan depan, jadi memberikan masa yang banyak juga kepada saya dan tuan-tuan untuk kalau boleh kita khatamkan, kita boleh uh, membuat satu pusingan pertama tentang isu-isu uh, fundamental yang mendasari uh, kefahaman kita kepada kewangan Islam semasa. Mungkin tidak dapat kita menjadi seorang yang pakar tentang kuat Islam tetapi paling kurang tuan-tuan dan puan-puan sudah mendengar apakah uh, foundation, apakah uh, batu asas dan juga produk-produk yang dalam dalam pasaran dan juga isu-isu yang timbul dalam masyarakat ada yang panas, ada yang sejam, ada yang sejuk-sejuk, ada yang suam-suam jadi kita telah bincangkan hampir kesemua isu tersebut dan saya akan cuba menyantuni soalan-soalan daripada FB Live dan juga IG Live. Kalau ada soalan silakan uh, apa ni bertanya dan saya akan berhenti dan memberi kupasan apa yang diperlukan perlu. Jadi hari ini pada tengah hari ini kita cuba uh, habiskan uh, bab yang ketiga iaitu bagaimana kita nak pastikan kepatuhan syariah dalam mana-mana institusi, uh, organisasi ataupun badan ataupun produk yang dikatakan patu syariah kita telah melihat isu riba, bebas daripada riba dan juga bebas daripada gharar dan kita telah memberikan analisa fekahnya, analisa modernnya kepada tarifan, manifestasi dimensi riba dan juga gharar dalam masyarakat pada hari ini hari ini kita sambung yang ketiga iaitu uh, perkara yang diharamkan yang merupakan perkara asas uh, pengharaman adalah gambling ataupun perjudian ataupun membuat sesuatu yang memberikan keuntungan kepada salah seorang daripada mereka yang terlibat dalam kontrak di mana mereka yang bernasib baik akan mendapat habuan disebabkan kerugian orang yang tidak bernasib baik jadi dipanggil zero sum game Mana kita mendapat untung sebab ada orang yang rugi nah itu nama judi tapi kalau semua untung kalau semua rugi, itu bukan bukan judi. Itu ada risiko dan ada konsep. Dan saham misalnya, kita masuk, ada rugi. Tapi itu bukan keru, uh, perjudian sebab kita mengambil satu risiko dan kita mungkin untung semuanya atau kita rugi semuanya atau sebagai untung, sebagai rugi, itu bukanlah tarifan gambling. Gambling, macam kita pergi uh, membuat satu uh, permainan kasino misalnya, kita letakkan chip kita itu sebagai uh, umpan kita kita pusing nombor ke macam mana kita main down card ke jadi ada orang yang menang ada orang yang kalah orang yang menang akan menang di atas kekalahan orang yang kalah itu namanya gambling zero sum game mesti ada seseorang mengambil risiko untuk mengenyangkan dan memenangkan orang yang satu lagi itulah yang dimasukkan oleh gambling diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala innamal khamru wal maisiru sesungguhnya Arak dan judi itu adalah rijisul min amali syaitan uh, adalah najis daripada perbuatan dan amalan syaitan. Fashtanibuh. Hendaklah kamu jauhi. Cuma dalam uh, insurans, dalam uh, amalan semasa, susah kita nak tengok uh, aktiviti yang berbentuk perjudian dalam keubangan Islam. Ada pun ramai yang uh, mengkritik keubangan Islam itu banyak terlibat dengan perjudian tapi kebanyakannya itu adalah isu risiko. Ia bukan isu perjudian yang kita faham dalam fiqh dan juga undang-undang. Jadi uh, ramai orang tak faham apa beza antara risiko dengan gharar dengan gambling. Uh, itu berlaku dalam masyarakat. Saya jelaskan tidak ada sangat isu gambling dalam produk kewangan Islam semasa melainkan dalam beberapa produk misalnya dipanggil credit default swap uh, iaitu uh, suatu instrumen dikeluarkan oleh mana-mana uh, bank uh, yang besar untuk mereka membuat betting membuat satu uh, pertaruhan pertaruhan betting kalau mana-mana instrumen kewangan uh, default uh, tidak dapat bayar maka mereka akan membayar ke kepada orang tertentu dan sebaliknya ada tidak ada pihak yang membeli untuk uh, produk tersebut uh, default ada juga yang membeli untuk tidak default jadi dua kumpulan yang membeli seorang orang tengah dia keluarkan instrumen ada yang kata uh, instrumen itu akan uh, collapse akan uh, akan mungkir satu lagi mengatakan akan tidak mungkir jadi mana-mana keadaan pun uh, akan berlaku mereka yang menang dan mereka yang kalah dalam mana-mana keadaan dan itulah punca kepada kejatuhan ataupun global krisis pada 2008 bila mana Lehman Brothers sebagai pengeluar CDS, Kredit Default Swap mengeluarkan instrumen yang berbilion-bilion dan dilanggani oleh dua pihak. Satu menganggap uh, bond yang dikeluarkan oleh beberapa uh, syarikat di Amerika Syarikat untuk uh, mesekuritikan hutang-hutang perumahan di mana perumahan itu tidak dijual dengan dengan bentuk yang betul dijual pada orang tak mampu beli maka berlaku toksik uh, satu aset perumahan yang lemah bila mana orang tak dapat beli telah batalkan kontrak maka bond yang disandari kepada perumahan tersebut juga hancur dan bond itu juga disokong oleh CDS jadi kesemuanya hancur jadi terlalu besar uh, apa ni exposure Pendedahan syarikat tersebut kepada Liability kewangan Maka kerajaan mereka tidak boleh tolong lagi, too big uh, Untuk tolong Maka jatuhlah dan hilanglah Lehman Brothers dalam peta, peta apa ini, Industri kewangan di atas muka bumi Di kurun ke-20 dan ke-21 Jadi uh, Gambling itu ada si akademiknya dalam kitab fiqh, dalam kitab uh, moden hari ini dikatakan di antara perkara yang mesti dijauhi tapi susah nak jumpa amalan-amalan perjudian dalam kewangan kerana terdapat banyak akta yang telah melarang perjudian dalam perbankan. Perjudian ada akta tersendiri yang dikendalikan oleh pihak-pihak yang berlesenkan perjudian. Jadi untuk masuk dalam perbankan ini agak susah walaupun ada dua tiga produk yang berbentuk ke arah pertaruhan dan gambling tapi tak begitu jelas dan tidak ada sama sekali dalam keuangan Islam semasa. Jelas tuan-tuan dan perempuan riba tu banyak gora juga mungkin berlaku gambling, perjudian kurang berlaku dan mungkin tidak berlaku dalam keuangan Islam semasa ataupun ia mungkin berlaku. Jadi kita tak bimbang sangat dengan uh, ancaman perjudian ini Yang keempat uh, perkara yang mesti kita pastikan adalah berkaitan dengan uh, kita nak beli barang, nak sewakan sesuatu perkhidmatan kena patuh syariah? Ini kerja penelitian syariah untuk menilai, meneliti Dan banyak isu yang uh, berbangkit daripada isu ini Iaitu penelitian kepada barang-barang yang ingin dibeli uh, Dan dijual, dan disewakan, dan dibangunkan Seperti kita membina sebuah uh, shopping kompleks ya, Oleh pembayaran perbankan Islam Boleh atau tidak boleh contohnya sebuah lapangan terbang dalamnya ada kedai untuk menjual arak jadi dibincangkan ataupun dalam konteks di Bahrain misalnya dilaksanakan pembayaran secara istisna secara kontrak pembinaan istisna kontrak pembinaan di dua bangunan yang berbentuk ikon di Bahrain namanya Majma' Majma' al mali al bahraini financial complex of bahrain ataupun bahrain itulah dia punya iconic building di bahrain di BI oleh bank-bank Islam walaupun mereka tahu bila siap nanti kebanyakannya akan dijual kepada bank-bank konvensional untuk membeli office atau menyewa office tersebut jadi ulama-ulama bank-bank Islam yang terlibat dalam Program ini mengatakan kita tidak menjual, kita tidak melakukan urusan transaksi dengan bank konvensional. Bank Islam hanya sebagai pemaju. Mereka telah membuat pembiayaan untuk buat satu bangunan dan dijual kepada mana-mana pembeli. Dan bila pembeli itu menggunakan rumah tersebut atau ofis tersebut untuk tujuan-tujuan tak betul syariah, itu bukan isu syariah. Tugas syariah membantu pembiayaan pembinaan sebuah bangunan walaupun diketahui kebanyakan pakal pembeli adalah mereka yang akan menggunakan bank-bank itu untuk tujuan konvensional. Itu pandangan yang dibuat oleh ulama-ulama di Timur Tengah dan pandangan yang sama juga hampir sama di Malaysia. Kita melihat kepada kontrak kita macam mana. Adakah sewaan? Tak bolehlah. Dia tak boleh sewa bangunan kepada bank sebab sewaan itu tidak halal. Tapi kalau kita buat bangunan, kita jual pada semua orang, jual pada apa saja orangnya tidak jadi isu sebab penggunaan aset tersebut bukan tanggungjawab penjual tanggungjawab pembeli dan tidak ada lagi hubungan kontrak antara penjual dengan pembeli uh, jadi dan banyak lagi lah tuan-tuan dan puan-puan dalam bidang uh, barang yang patut syariah perkhidmatan patut syariah itu kita kena teliti dan ini kerja yang banyak pada masa syariah kena buat penelitian Uh, sebab dia lebih dinamik dalam urusan kepenasihatan syariah untuk memastikan semuanya tu patut syariah beli saham, beli bangunan, beli kapal terbang, uh, beli kapal. Kalau nak bangunkan hotel, uh, shopping mall, uh, ataupun kita nak uh, nak membiayi, misalnya contoh-contoh macam kelanggang, uh, uh, kelanggang tempat kuda berlumba misalnya Formula One adakah itu merupakan isu melibatkan benda haram atau tidak haram perlu dikaji dari segi fakta dan datanya inilah isu yang hidup dalam perbincangan di kebanyakan penasihat syariah dalam melihat dan meneliti asas kepada barang yang ingin dijual atau dibeli atau yang ingin disewa atau ingin dibangunkan melalui kontrak istisna dan seumpamanya. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan dapat faham itu sifat yang penting dan kebanyakannya diteliti oleh penasihat syariah. Yang terakhir, yang kelima, uh, ini lebih menarik dan lebih hidup kerana riba itu tetap. Ghorah itu tidak banyak aplikasinya. Benda yang tak jelas itu tak banyak sangat. Gambling hampir tidak ada. Yang yang barang yang tidak patut syah mungkin ada banyak juga. Tapi yang nombor lima ni itu yang lebih uh, <coughs> memerlukan isytihad yang berani dan bijaksana dan juga uh, yang kohesif yang koheren dalam pemahaman isu-isu syariah iaitu tidak uh, memastikan tidak ada dalam mana-mana kontrak kewangan Islam terma atau kloza atau perkara yang dicatatkan bertentangan dengan mana-mana kaedah -mana syariah yang utama itu pun merupakan isu uh, subjektif istihad Siapa yang tetapkan itu kaedah utama ataupun tidak? itu perbezaan pandangan. Dan saya akan beri contoh dua tiga supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat melihat sendiri betapa dinamiknya perbincangan dalam kaum Islam. Tidak ada jawapan yang kadang-kadang ready made yang telah sedia ada untuk diberikan jawapan bila timbul persoalan. Uh, ini soalan Naim Katiman, pendapat Dato' apakah parameter untuk Bezakan antara pelaburan dan perjudian Dalam pasal saham Antara mengambil risiko dan berjudi Dalam berjudi, tidak ada risiko Kita hanya buat Pertaruhan semata-mata Pasti ada yang menang, pasti ada yang kalah ha, Itu perjudian Dia hanya Bernasib baik, tapi dalam saham Mungkin semuanya untung Pelabur-pelabur yang masuk semuanya untung Dan mungkin semuanya rugi Mungkin ada yang untung, ada yang rugi berdasarkan perkembangan uh, Sesuatu saham dalam uh, pandangan masyarakat, dalam analisa Penganalisa saham dan seumpamanya Jadi itu bukan uh, judi sebab judi hanya satu undang-undang Untung ataupun uh, kalah atau menang uh, Tidak ada yang dua-dua menang, dua-dua kalah Tapi dalam saham dan juga dalam pelaburan, trading, saham, emas, hartanah Tidak ada isu ini dia boleh semuanya menang, dapat untung atau semuanya uh, rugi ataupun ada yang untung ada yang rugi, berdasarkan keadaan pasaran tertentu. Itu parameter yang jelas kepada saya. Bila kita melabur ada risiko, betul ada rugi, ada juga untung atau tidak untung, tidak rugi, stable uh, dia saham bergerak sama aja. Ha, itu yang lebih dinamik. Tapi kalau perjudian tidak mungkin. Mesti ada orang yang menang. Mesti ada orang yang akan kalah Dalam setiap pusingan perjudian tersebut Mudah-mudahan dapat memberikan penjelasan Yang kelima ini adalah Kita memastikan tidak ada Terma kloser yang tidak patuh syariah Yang bertentangan dengan kendak syariah Saya berikan banyak contoh Yang boleh kita fikir-fikirkan Yang pertamanya Kloser cross default Dalam perbankan Islam khususnya Ada satu kloser namanya Uh, kemukiran bersilang cross default dalam uh, perbankan bilamana kita ada dua tiga kemudahan kewangan sama ada yang Islam atau tidak yang yang tidak patuh syariah katakan saya ada uh, pembayaran perumahan saya juga ada perumahan pembelian kereta secara ijarah muntahi bitamlik saya juga ada pembayaran perumahan murabahah ataupun seorang lagi uh, ABC dia ada pembayaran perumahan patuh syariah dengan bank muamalah dia juga ada pembayaran uh, personal loan conventional dengan contohnya public bank. Jadi uh, uh, bila mana berlaku uh, uh, bila berlaku mana-mana kemungkiran dia tidak berjaya membayar mana-mana uh, kemudian kewangan dalam satu produk tersebut dia akan menyebabkan yang satu lagi yang masih sihat itu juga dianggap tidak sihat dianggap sudah hampir mungkir maka berlakulah satu proses mempercepatkan bayaran bertangguh dalam masa yang cepat dia akan expedite the outstanding payment nah jadi itu namanya cross default boleh tak dalam syariah contohnya saya ada dua kemudahan saya ada ambil pinjaman uh, perbaikan perumahan juga kredit kad contohnya bila saya tak bayar kredit kad sebab tak mahu bayar, ada isu likuiditi COVID-19, tak cukup pendapatan, boleh tak bank-bank Islam mengatakan sebab Dr. Daud tak bayar uh, kredit kad Islam patuh syariah pada masanya lebih tiga bulan, ini memberikan tanda bahawa mungkin Dr. Daud juga akan mengalami isu dalam uh, perumahan, pembayaran perumahan. Boleh tak dianggap sebagai saya juga telah default, telah mungkin dalam pembayaran perumahan dalam keuangan hari ini, itulah hakikatnya. Dan saya di antara orang yang pertama di Malaysia pada tahun 1995 lagi mengatakan ini dibolehkan. Sebelum itu mengatakan tak boleh, itu tak adil lah, ini satu kontrak, ini satu kontrak yang lain. Saya mengatakan itu tidak ada kaitan dengan mana-mana teks keundangan syariah, itu isytihad. Dan ini untuk melindungi uh, kemaslahatan bank itu. Sebab kalau tidak dibuat, maka akan berlaku banyak default dalam masyarakat. Jadi dengan adanya cross default ini ia memberikan protection maslahah kepada pembeli bahasa saya sendiri untuk berjaga-jaga supaya tidak berlaku kemungkiran mana-mana kemudahan dan juga untuk melindungi bank-bank yang ada supaya mereka tidak tiba-tiba berhadapan dengan isu uh, kemungkiran yang ramai daripada pelanggan-pelanggan mereka. Ini contohnya ada mengatakan tidak patuh syariah, ada ada pandangannya tapi ini isu yang perlu dibawa kepada jabatan kuasa syariah untuk meneliti boleh ke tak boleh. <tuh> Antaranya syndicated financing. Dalam dunia pada hari ini, mana-mana projek yang besar lebih 100 juta, 200 juta tidak boleh satu bank itu menjadi pembayar apa ni hanyalah pembayar seorang saja. Tidak boleh dipanggil Uh, customer limit, tidak boleh memberikan pembayaran lebih berjumlah tertentu kepada seorang uh, pelanggan oleh sebuah bank Perlu dikongsik-kongsikan risiko dengan banyak bank yang lain Maka berlakulah program syndicated Kita telah uh, syndicate-kan, telah kongsikan uh, pembayaran kepada banyak pihak uh, Jadi dalam amalan semasa, selalunya berlaku syndicated Antara bank Islam dan bank Islam tetapi yang lumrahnya antara bank Islam dengan bank-bank konvensional -bank yang lain. Kalau perlukan 200 juta, mungkin 100 juta bank Islam berdasarkan tawaruk, murabah dan seumpamanya bank konvensyen pun 100 juta juga dengan loan pinjaman yang berdasarkan interest. Pelanggan itu didapat 200 juta, 100 juta daripada bank-bank Islam, 100 juta daripada bank-bank konvensional. -bank boleh kata tak boleh bank Islam terlibat dalam syndicated financing. Tamwil al-mujamma. Okay, itu bahasa Arabnya. Uh, perbincangan para fuqaha awal, awal dulu memang tak boleh saya ingat lagi tahun 19 uh, pada 2000 2001 uh, ulama masih uh, strict lagi syadid tapi lama kelamaan uh, dan pada hari ini sudah menjadi fatwa satu dunia boleh uh, dibenarkan syndicate financing dengan syarat bank Islam memberikan pembiayaan secara patuh syariah bank konvensional ikut depalah macam dia orang nak buat tapi pelanggan ini ada dua tanggungjawab untuk membayar kepada bank Islam dan juga kepada bank-bank konvensional -bank Isu yang timbul adalah isu perkongsian cagaran, collateral Dipanggil collateral sharing Boleh tak dalam syariah kita berkongsi cagaran Cagaran itu katakan berjumlah 150 juta Pembayaran ada 200 juta 100 juta syariah, 100 juta konvensional Sedangkan jumlah cagaran yang diberikan itu hanyalah 150 juta boleh tak boleh kita berkongsi cagaran ha, perbincangan lagi panjang lebar bergaduh berdebat itu biasa dalam dalam meeting syariah dan untuk menyampaikan satu pandangan sebab apa ini ijtihad ini bukan uh, Quran kata begini hadis kata begini tidak ada nas yang jelas perlu kepada satu ijtihad bab yang lima ini kelima ini memang bab ijtihad tuan-tuan dan puan-puan jangan rasa hati jangan rasa kecil hati bila pandangan kita ditolak bukan makna kita menolak syariah Ramai orang mengatakan bila pandangan ditolak, pandangan saya ditolak, dia tolak syariah. Tidak betul. Itu pandangan manusia sahaja. Dan mereka yang pandangan sebaliknya, mahu pandangan mereka diterima, kita tolak, kita dianggap bank Islam, bank yang tak patuh syariah, bank yang wayang kulit, bank yang tukar warna, tukar rupa semata-mata untuk menyerupai bank konvensional. Tak faham konsep isytihad. Yang tak boleh, bank Islam melanggar perkara yang benar-benar haram dari segi hukum syariah. Tapi kalau sekadar perkara isytihad yang ada berbagai pandangan, itu kita kena alu-alukan untuk tujuan kelas pasaran. Jangan cepat kita menghukum. Dan apatah lagi yang hukum itu bukan ahli hukum. Tidak pernah belajar usul fiqah, tidak pernah belajar kaedah usul fiqah, kaedah qa kawin fiqhiyah, tidak memahami cara istimbad, istilal, apatah lagi mengerti bahasa Arab. Mereka ingin menjadi penghukum dalam masa yang cepat untuk tujuan-tujuan tertentu. Jangan sama sekali. Jadi, nah itu contoh ya. Jadi, kita bincang, ulama' kata, semasa mengatakan, boleh dengan syarat, cakaran itu, mestilah dikongsikan secara paripasu. Bahasa Latin, bahasa undang-undang orang putih, undang-undang Latin, kerajaan Roman dulu, paripasu maknanya sama kata. Kalau 150 tu, juta, kalau ada berlaku kemukiran, berlaku uh, bungkus projek tersebut, yang cakaran itu, kena dibahagikan sesama Uh, Perbankan Islam dengan yang tak patut syariah secara sama rata secara so, setiap orang dapat sebuah sikit yang sama bukan konvensyen dapat dulu bahawa Islam dapat kemudian itu tak boleh tak dibenarkan dalam uh, syndicated financing antara bank Islam dengan bank komersial. antaranya lagi adalah uh, uh, apa ni charge ganti rugi bila orang lambat bayar Bank Islam, saya ingat lagi waktu saya jadi penasihat syariah pada tahun 1994 bank, bank Islam Malaysia berhak pada masa tersebut Bank yang pertama di Malaysia menggunakan fatwa tidak boleh kenakan ganti rugi kepada pelanggan-pelanggan Islam Yang mengambil pembayaran Islam Kalau kenakan dianggap sebagai riba Jadi berlakulah satu moral hazard pada masa tersebut orang yang ada dua kemudahan kewangan, satu bank konvensional, satu bank Islam, hak bank konvensional cepat-cepat bayar. Sebab takut kena bayar ganti rugi. Dia panggil interest, uh, interest on interest, uh, interest ke atas interest. Hak bank Islam, bank Islam Malaysia Berhad dan juga skim perbankan tanpa faedah yang masih muda, yang lemah, yang segalanya kekuatan tak boleh. Dan sebab itu orang tak bayar. 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, setahun, sebab tidak ada denda, tidak ada ganti rugi maka memberikan kesan kewangan yang besar kepada wang Islam pada awal tahun tersebut tapi bila mana saya diberitahu dalam bank yang saya jadi penasihat syariah dan juga di peringkat bank negara saya tawarkan diri saya untuk membuat kajian uh, selama dua bulan dan saya siap kajian saya dengan pandangan daripada imam-imam lama dan juga pandangan Al-Zarqaq ulama moden di di Syria dan saya merumuskan bahawa dalam agama kita boleh takwid ganti rugi maka berlakulah apa yang disebut hari ini boleh dikenakan ganti rugi dalam konteks Malaysia ganti rugi ditetapkan oleh Bank Negara Malaysia 1% kepada jumlah bayaran bulanan yang tertangguh 1% daripada jumlah bulanan bayaran bulanan yang tertangguh di tempat lain ada caranya Tapi saya memang dikritik hebat Pada masa tersebut oleh ulama-ulama Di -ulama Malaysia dan juga oleh Di Timur Tengah Di mana sahaja saya pergi, saya mesti muda tuan -tuan Dan perempuan takut naik atas pentas Orang tanya, Dr. Daud Kamu berani mengatakan Mengenakan ganti rugi Atau patuh syariah, sedangkan uh, fatwa yang ada, pandangan yang ada di Malaysia even, itu tidak patuh syariah. Kenapa kamu bani sangat buat fatwa yang sedemikian? Jadi kecut perut juga saya, manusia kan? Kita masih muda dan cuba membawa satu benda yang baru, buat kajian tapi tak diraihkan oleh uh, ramai orang dan saya tekan juga lah ada tekanan emosi dan juga tekanan uh, minda seperti mana kita dalam fasa PKP ni ada tekanan emosi dan minda saya juga ada tekanan yang cukup kuat tapi saya bersabar berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan saya berikan kertas kerja saya itu kepada mereka yang ingin membaca tuan-tuan dan perempuan selepas 5 tahun keputusan tersebut di Malaysia Alhamdulillah bank negara bersetuju dan telah melaksanakan keseluruhan di Malaysia di timur tengah hari ini semuanya sudah ada kloza ta'awid ini ada dua kloza ganti rugi sebenar yang lebih itu diberikan kepada cariti itulah pandangan saya pun dalam kertas kerja saya boleh dicashkan apa saja bayaran apa saja kos tetapi kita ambil kerugian sebenar dan yang lebih itu diberikan kepada uh, kebajikan kerana kalau tak buat begitu, pelanggan akan ambil kesempatan. Memang uh, dalam bidang kewangan ini, ada peluang saja, orang akan tiba. Orang akan ambil kesempatan. Siapa yang merana? Bank Islam. Bukan bank Islam yang merana. Pendeposit. Orang yang menyimpan wang di bank Islam yang tidak mendapat dividen yang sepatutnya, mereka yang akan merana. Dan Islam disebutkan, la dharara wa la dhiror. Hadis Nabi Muhammad SAW tidak boleh kita mengenakan uh, kemudaratan dan tidak boleh kita menolak kemudaratan dengan kemudaratan. Jadi itulah perkara yang penting dalam agama kita. Kita tengok soalan. Okay. Tidak ada soalan yang relevan lagi. Cross report, credit issue atau syarat issue. Uh, ya yeah, betul dia lebih kepada kredit isu bukan syarat isu tetapi boleh di soalan daripada Ahmad Termizi tetapi dia boleh dipakaikan dengan pakaian syariah kerana dia boleh menolong kelestarian uh, ke sebuah bank Islam termasuk dalam kaedah hafzul mal penjagaan harta walaupun dia kredit isu tapi kredit isu kalau semakin hari semakin besar dia membawa kepada kerasterian bank Islam itu sendiri maka di, boleh jadikan diletakkan pakaian dengan pakaian syariah. Saubuhu, sawubus syariah. Dalam agama boleh. Dalam benda-benda contohnya kita nak kahwin uh, pada hari ini perlu ada uh, kedudusan lulus HIV, AIDS contohnya, itu bukannya isu syariah tapi isu klasterian keluarga masa depan, perlu ada ujian uh, saringan dulu ataupun pelbagai lagi kita buat mesti ada benda-benda yang untuk menjaga klasterian sebuah institusi agama supaya jelas kedudukannya okay. contohnya lagi uh, uh, macam dalam bank Islam dipanggil PER uh, Profit Equalization Reserve bila kita buat skim mudarabah kita laburkan pendeposit tak di mudarabah katakan 10 bilion kita labur dalam aset perbankan pembiayaan peribadi perumahan kereta istisna kemudian ada untung untung itu katakan sebanyak katalah 1 bilion daripada 10 uh, apa ni bilion tersebut dapat 1 bilion sebelum kita edarkan dan bahagikan untung itu kepada para pendepositor boleh tak kita ambil sikit, simpan sebagai reserve Dia panggil Profit Equalization Reserve uh, Reserve penjama rataan keuntungan di masa hadapan Maknanya, kalau masa hadapan nanti uh, keuntungan kita menurun Dan nampak sangat uh, Bank Islam tidak dapat bersaing dengan bank konvensional Kita ambil daripada PER, kita bagi balik kepada pendipo pendiposi yang sezaman dengannya jadi dibincangkan oleh para ulama panjang lebar, saya juga terlibat di Bahrain, IOV dan kita memutuskan bahawa PER adalah patut syariah, boleh dibuat untuk terian bukan pun depositor tetapi terian bank Islam untuk selama-lamanya kerana hari, hari tak selalunya cerah, ada hari hujan, ada hari masalah macam sekarang ni, so kalau ada per dah ada so dapat digunakan untuk membantu smoothen untuk memudahcarakan uh, pemberian dividen yang sepatut dan sewajarnya yang uh, sewaktu dan senada dengan zaman pada masa-masa krisis kewangan dan seumpamanya. Ini banyak lagi contoh-contoh yang saya dapat kongsikan inilah bidang syariah yang hidup dalam uh, keperniagaan syariah di mana para ulama syariah akan diberikan soalan-soalan yang berbentuk uh, teknikal, kredit, uh, risiko, uh, amalan semasa, ke kemaslahatan dan sebagainya yang merupakan isu semasa yang dibincangkan lebih banyak pada isu riba, gharar, uh, perjudian dan seumpamanya. Itulah kehidupan seorang penasihat syariah dan besok kita akan sambung dalam melihat siapakah penasihat syariah siapakah peruatakan, apakah perwatakan mereka dan bagaimana kita mengenal uh, mereka ini dan apakah tanggungjawab dan liability dan apakah sumbangan mereka apakah kelemahan mereka dan apakah yang perlu diperbaiki sebagai seorang penasihat syariah saya akan kupas tajuk ini ini bidang saya saya telah terlibat sebagai uh, penasihat syariah lebih 30 tahun dan banyak yang saya boleh kongsikan malah saya telah tulis satu buku namanya Syariah Minds in Islamic Finance Minda Syariah Keuangan Islam. Suatu buku yang didedikasikan kepada penasihat-penasihat syariah dalam sektor keuangan Islam. Mudah-mudahan dengan kuliah hari ini, kita dah tamat isu bagaimana memastikan pematuhan syariah. Terdapat lima perkara yang mesti dijauhi dan dalam soal ini, kita banyak bergantung kepada kepakaran, kepada ilmu dan juga kepada kebijaksanaan penasihat syariah dalam menasihati bank-bank dalam urusan sehari-harian mereka. Okay. Alhamdulillah tidak ada soalan yang uh, agak relevan dengan tajuk kita ataupun soalan yang uh, di masa lepas tentang forex saya dah jawab banyak kali, boleh rujuk kepada kuliah-kuliah yang saya sebut di masa yang lepas. Kalau tidak ada lagi soalan, saya minta diri untuk kali ini kita berjumpa lagi di lain masa insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesempatan di hari-hari mendatang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.